Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, saya. Okay, ini bahagian yang minggu lepas sampai sini. Sini kita dah buat kan? Okay, patutnya semasuk ni kan? Betul tak? Ha-ha. Okey. So kita tengok selain daripada gambar rajah pokok taburan kebarang kalian, setiap pemboleh ubah rawak di skrip X boleh diwakilkan dengan jadual dan graf. Jadual dan graf akan memaparkan nilai pemboleh ubah rawak yang mungkin serta kebarang kalian yang sepadan bagi setiap satu. Okey. So di sebuah kilang, seorang penyelia ingin memeriksa kualiti suatu jenis produk secara rawak. Terdapat 3 buah produk J dan 5 buah produk K dalam sebuah kotak. Penyelia itu akan mengambil satu produk secara rawak dan jenis produk akan dicatatkan. Okay. Produk tersebut akan dimasukkan semula ke dalam kotak dan proses pemeriksaan kualiti produk ini akan dilakukan sebanyak 3 kali. Katakan X mewakili bilangan kali produk K diperiksa, iaitu 3 kali. Okey, tuliskan X dalam bentuk tata tanda set. Okey, kita tahu dia akan diperiksa sebanyak 3 kali. So, tiada pemeriksaan, sekali periksa, 2 kali periksa, 3 kali periksa. Okey, lukis satu gambar rajah pokok untuk mewakilkan semua kesudahan yang mungkin bagi X. Okey, kita tengok gambar rajah dia. Dia J dan K. So, akan ada 3 kali cabutan. So, cabutan yang pertama dipilih J, J, J ataupun J, J, K ataupun J, K, J, J, K, K, lepas tu K, J, J, K, J, K, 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 J, K, K, K. Maksudnya semua K. Okey. Dan kita tahu ada 8 kat sini. Ada jumlahnya ada 8. Jadi, kebarang kalian memilih J adalah 3/8. Kebarang kalian memilih K adalah 5/8. Sebab itulah korang tengok tadi. Ada 3/8, ada 5/8. Okey. Okey, kalau korang tengok ya. So, soalan ya. Lukis satu gambar rajah. Katakan X. Okey, dia nak pilih. Katakan X mewakili bilangan kali produk K dipilih. Produk K dipilih. Okey, kalau korang tengok yang pertama ni, tiada produk K, kosong. Sekali produk K, sekali produk K. Dua kali produk K, satu kali produk K, dua kali produk K, dua kali produk K, dan tiga-tiga kali produk K. Okey. So, soalan dia sekarang ni, yang ketiga tu, senaraikan taburan nilai X serta kebarang kalian masing-masing dalam satu jadual dan seterusnya lukis satu graf untuk mewakili taburan kebarang kalian X. Okey. Ini disuruh buat senaraikan lah. Kalau disuruh pilih K saja, korang tak boleh pilih yang lain-lain tu. Ini kalau dia pilih J. Kalau dia pilih J, korang-korang guna C. Bermaksud 8 dipilih 3. Okey. 3/8 kuasa 3. 5/8. Ingat yang mula-mula ni sebab dia pilih J. So yang ni adalah untuk J.
Yang ni adalah untuk K. So kuasa 5. Cuba korang kira dapat tak jawapan 0.0527? Dapat tak jawapan? Cuba kira. Dapat tak jawapan? Hello? Dapat tak jawapan 0.0527? Kejap, saya tengah kira. Oh, tengah kira. Dapat sih. Dapat. Okay. Cara kiraan pakai itulah. Okey. Cuba tengok yang ni pula. Untuk. Okey. Sebab kalau ni J33 dia senang lah. Tapi kat sini ada J, ada K. Okey. Okey, sesuka berkira ikut J. Okey, ini yang pertama 8 C sebab dia 2 eh. 2 3 per 8 kuasa 2 5 per 8 kuasa 8 tolak 2 6 tambah untuk kurungan yang kedua. Oh, sama juga eh patutnya. Okey. Cuba kira dulu yang ni dapat berapa? Yang C tu, dapat ke jawapan? Kenapa sekira tak dapat? Yang PL kosong tu.
Karena hello, tolong, tolong kira sama-sama ni. Tak dapat saya jawapan lain. Okay. Oh, lah, yang pertama tu tak dapat lah. Sekejap. Saya tukar eh. Kalau yang ni 8C0 seubah pada K. 5/8 kuasa 0. 3/8 kuasa 8. Dapat tak? Dan berhenti dulu. Tak dapat. Baik, tak dapat juga. Apa yang salah ni? Ini betul, ini kira ini betul je. Okay, tunggu Azan sekejap eh. Saya nak test sekali lagi balik. Okay, sebab kita ada salah sikit sebab kita kira berdasarkan K. Kalau berdasarkan K, so bermakna tak ada K kat sini yang kita pilih. Okay.
Okey. So ada 8 huruf K dengan J, jumlah dia 8, tapi tak ada langsung K yang dipilih. Jadi kebarangkalian untuk K dipilih adalah kosong. Okey. Kosong. Ha, maksudnya tak ada K langsung dipilih. Tetapi kebarangkalian untuk memilih huruf J, J ada 3 je. Dan kita tak boleh 8 kat sini, salah. Sebab 8 tu huruf yang lain-lain. Okey, 3. Cuba korang kuasakan dengan 3. Dapat tak 0.057? Cuba kira. Dapat sih. Dapat eh? Okey, nanti kejap saya terangkan balik kejap lagi. Okey, cuba kira yang sebelah sini, dapat tak jawapan? Yang ni K satu kali ya dipilih. Tak dapat sih. Tak pula. Okeylah, tak apalah kau nak guna C ni. Patutnya macam ni. Betul dah kira jap. Untuk kira. Oh, alright, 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 alright. Okey, okey, okey. Saya betulkan balik eh kiraan dia. Yang ni 3 C kosong. Okey, kenapa? Daripada 3-3 ni tak ada K. Jadi sebab sorry eh, nilai X tu pilihan dia 3. So 5/8 kuasa kosong, lepas tu 3/8 kuasa 3. Okey, yang ni kita dapat jawapan 0.0527. Okey. Ni 3C1. Sebab daripada 3 yang ada ni, ada 1 kali K yang akan dipilih. Bermakna 5/8 kuasa 1, 3/8 kuasa 2. Ingat eh, K kena letak dulu sebab kita pilih K. Cuba kira dapat tak 0.637? Dapat. Ha? Dapat, dapat. Dapat eh? So dapat 0.037. Okey, yang ni pula ada K 2 kali dipilih. Bermaksud 3C2. Bermakna okay, K dulu iaitu 5/8 kuasa 2, lepas tu 3/8 kuasa 1. Dapat tak 0.4395? Dapat. Dapat eh. Okey, yang terakhir 3-3K dipilih. Jadi 5/8 kuasa 3, 3/8 kuasa 0. Dapat tak 0.2441? Dapat. Okey, so saya nak bagi tahu 3 ni merujuk pada berapa pilihan yang ada. Kalau pilihan ni kata 3, 3 lah. Sebab dia dah tulis kat atas tadi, kita ada 3 kali. Di sini 3 kali. Okey, tadi saya terlupa pergi bubur 8 pula. Okey. Alright. So, dia wakilkan dalam jadual, kalau ikutkan yang ni lepas pun ada soalan macam ni. Korang tengok macam mana dia buat jadual tu. Macam buat jadual biasalah, graf biasa je, tak ada apa pun yang susah pun kat sini. Graf biasa je. Okay.
Okey. So seterusnya, 70% daripada murid tingkatan 5 Dahlia memperoleh grade A dalam ujian akhir tahun bagi mata pelajaran sains. Dua orang murid dipilih secara rawat daripada murid-murid kelas itu. Jika X mewakili bilangan murid yang tidak mendapat grade A, tidak mendapat grade A. Bina jadual untuk menunjukkan nilai yang mungkin bagi X dengan taburan ke barang kalian masing-masing. Sebenarnya lukis satu graf yang menunjukkan taburan ke barang kalian X. Okey. So, 70% daripada murid 5 Dahlia memperoleh grade A. 70% tu grade A. Okey. Ingat 70% tu mewakili grade A. Jadi 30% mewakili grade yang lain-lain. Okey. Jika F mempunyai bilangan yang tidak dapat grade A, bina jadual untuk menunjukkan, okey. So, dia nak kira yang tak dapat grade A. Nak pilih berapa orang eh? Dua orang murid dipilih secara rawak. Bermaksud dua C, yang pertama tiada seorang pun murid dipilih. Okey, jadi kalau lain-lain kita ambil 30% ya. 30% jadi 0.3. Kuasa kosong 0.7. Kuasa 2. Tengok dapat tak 0.49? Dapat. Dapat eh? Okey, seterusnya satu orang murid daripada jumlah tu dapat selain daripada grade A. Bermaksud ini ingat eh, kalau saya minta grade selain daripada A, ini untuk selain daripada A ni lah DLL. Kalau A kena tak A lah kat depan. Jadi 0.3 kuasa 1, lepas tu 0.7 kuasa 1. Dapat berapa? Dapat tak 0.42? Dapat. Dapat eh. Okey, seterusnya tiada seorang pun yang mendapat grade selain daripada A. Bermaksud yang ni tadi tiada seorang pun yang dapat. Maksudnya tak seorang pun yang dapat selain daripada A. Okey, yang ni okey, jadi maksudnya kat sini dua-dua dapat A lah. Maksudnya yang ni dua-dua dapat bukan A. Bermakna 2C2 0.3 kuasa 2 0.7 kuasa 0. Dapat tak 0.09? Dapat. Okay, so table. Table ni senang je. Okay, saya tak nak fokus buat table eh. Table ni senang ya. Okay, jom kita tengok soalan 1, 2 dan 3. Jadi kita tengok jawapan sekali. Okey, 6 daripada 10 orang murid yang dipilih secara rawak menyertai kem kepimpinan peringkat daerah. Okey. Jika 5 orang dipilih secara rawak daripada kumpulan murid tersebut, X mewakili bilangan murid yang menyertai kepimpinan itu. Lukis satu graf untuk mewakili taburan kebarang kalian X. Okey. So 5 dipilih. Okey, 6 5 dipilih daripada kumpulan itu, X mewakili bilangan murid yang menyertai kem. Okey, menyertai eh. Bermaksud menyertai 6 tidak menyertai 4. Okey, so kita pilih yang menyertai. So kita buat P X sama dengan 0. Maksudnya tiada seorang pun yang menyertai kem itu. Jadi 5 eh, 5 C 0 6/10 kuasa 0, lepas tu 4/10
kuasa 5. Okey, tolong kira dapat berapa? Tolong kira. Kosong poin kosong satu kosong dua empat. Kosong poin kosong. Satu kosong. Ah, dah dah biar tu. Tu cukup. Satu kosong apa? Dua empat. Satu kosong? Dua empat. Ah, okey biarlah. Okey. Ini pula. Okey, cuba kira. Hai, tak ada orang lain ke nak tolong Aziz kira? Okey, tolong, tolong kira. Okey, yang ni. Aziz, engkau buat yang satu ni eh. Okey, Farah, tolong kira yang kedua ni, Farah. Okey. Sampai 5 eh, tak kira. Enam per sepuluh dengan empat per sepuluh tu korang boleh kecilkan ya. Kalau korang nak kecilkan. Tak payah pun tak apa. Okey, ni Dini Maisara tolong kirakan. Okey. Ini Usna, tolong kirakan. Okey, ini yang last ni Ilham, tolong kirakan. Tolong eh, siapa tak tahu tekan calculator, tolong. Hai, Faris, Aziz, Sina, Kemal. Hai, Farah tak ada. Tadi ada. Tak ada pula. Okay, seganting orang lain eh. Farah tak ada. Ikmal, tolong kira yang ni Ikmal. Ikmal, Dini, Ilham. Ikmal, Dini Masara, boleh tak kira? Kemal, masa saya punya calculator tak ada bateri. Tak ada bateri pula. Pia, Pia, tolong kira Pia. Ya, sir.
Okey, yang lain-lain tu tolong buka jawapan belakang, latihan kendiri 5.4, kita nak tengok jawapan betul ke tidak. Pia tengah kira ke Pia? Rasa sekejap. Okey. Okey, kalau macam tu Iqmal ada buku teks Iqmal? Iqmal? Iqmal ada buku teks tak? Okay, Iqmal ada buku teks, jom check kan latihan kendiri 5.4 nombor 1. Tengok jawapan yang lain-lain ni betul tak? Iqmal? Yes, sir. Jumpa tak jawapan? Yang mana satu? Latihan 5.4 dekat buku teks. Ada tak? Kau ada buku teks tak? Ada. Latihan 5.4. Cuba cari kat yang belakang. Graf tu eh? Dia ada graf. Patutnya dia ada bagi jawapan. Ada tak bagi jawapan? Ke dia bagi graf je? Dia bagi graf je. Oh, lama. Dia bagi graf je pula. Muka surat berapa eh, Iqmal? 284. Ni tadi kita 150 eh, tolong ingat eh. Okey, 0.010 okey, yang pertama ni. Yang kedua 0. Hai, Pia, kau padam eh? Yang kedua iaitu untuk yang satu. Asa sekejap, saya punya mouse problem dia ya. Okey. 0.768 okay, betul. Jadi bagi jawapan macam tu pula ya. Yang kedua, kita tunggu jawapan PI eh. Yang ketiga 3456 okey betul. Yang keempat 2592 okey betul. Yang kelima 0.778 okey betul. Kita tunggu jawapan PI jap. Boleh tak Pia? Apa jawapan kau saya tulis? 0 point? Pia? Ya. 0.2304 dah. Okey, 2304. Okey. Okey, tak apa. Kita jangan buang masa. Okey, ingat ya muka surat jawapan tadi nanti saya terus buka sebab dia bagi jawapan dalam table pula ya. Okey, table tu macam itulah yang kalau nampak jawapan yang saya dah bulatkan tu. Okey. Kau orang tanya sir, tak banyak lah macam ni dalam peksa soalan tanya table eh. Tak banyak.
Okey. Tengok nombor 2 pula. Dapati 59% daripada calon peperiksaan kemasukan sekolah bahasa amal penuh lulus dalam semua mata pelajaran. 4 orang murid dipilih secara awak daripada kesemua calon dan X mewakili bilangan murid yang lulus dalam bilangan murid yang lulus eh. So lulus 59/100 tak lulus 31 eh 41/100. Okey, korang tolak daripada 1% lah. Okey, so kita pilih ni nak 4 orang. So X bina satu jadual taburan. Okey, kita kena kira juga walaupun kena buat jadual tu kan. So kita kira daripada 4 kosong dulu. Iaitu 59/100 kuasa kosong. Lepas tu 41/100 kuasa 4. Okey, Yusri tolong kira Yusri. Okey, lepas tu untuk X sama dengan 1. Okey, 4 C 1 59/100 kuasa 1 41/100 kuasa 3. Okey, yang ni senak. Faris, Faris Jamalulai, tolong kira Faris. Okey, seterusnya X sama dengan 3. Eh, 2, sorry, 2. 4 C 2 59/100 okey kuasa 2. Lepas tu 41/100 kuasa 2. Okey, siapa lagi belum? Nadia boleh kira ke? Nadia boleh boleh tulis ke Nadia? Sir, kalau senapa boleh tak? Suruh tukar laptop. Siapa? Pia, Pia. Oh, okey okey kejap eh. Nadia boleh tulis ke Nadia? Boleh. Okey, awak kira yang ni. Kalkulator ada eh? Ada. Dan sihat ya kalkulator. Ikmal jangan lupa sihatkan kalkulator nanti eh. Okey. X 3 okey 4 C 3. Okey ni Pia 59/100 kuasa 3. Lepas tu 41/100 kuasa 1. Okey ni Pia eh. Okey. Okey, yang terakhir. Empat. C empat. 59/100 kuasa 4. 41/100 kuasa kosong. Okey, Farah. Ni Farah yang last kali. Apa datang? 0.04.07.
Yusri dia 0.028 apa Yusri? Kosong poin 0.282. 282. Okey, cuba cek japang rakam tu tak? Table tu? Betul. Betul eh? Betul. Okey. Alright. Okay, kita dah ambil nampak rentak eh. Okey. 2 biji bola keranjang, 4 biji dalam sebuah kotak. Okey. 4 biji bola dikeluarkan secara awak dari kotak itu satu demi satu dan bola dikembali semula selepas jenis bola dicetakkan. Jika S mewakili bola keranjang yang dikeluarkan. Bola keranjang. 2 daripada 6 total bola sepak 4 daripada 6. Okey, dia nak 4 biji bola eh. So kita buat okey, 4 tiada bola keranjang dipilih, 2/6 kuasa kosong, 4/6 kuasa 4. Okey. Okey, ni Dini, Dini Maisara tolong kira. Okey, yang seterusnya empat si satu. 2/6 kuasa satu. 4/6 kuasa tiga. Okey. Farah, kira yang kedua Farah. Okey, yang ketiga. Dua eh. So 4 si 2 2/6 kuasa 2 4/6 kuasa 3. Okey, Faris.
Yang ketiga yang sebagi ni. Okey, seterusnya PX sama dengan 3 4 C3 2 per 6 kuasa 3 4 per 6 kuasa 1. Okey, Aziz. Yang ni Aziz. Okey, seterusnya. Oh, awak dah kira dah. Ya? Yang PX bersamaan 2 tu. Ha? Bukan sepatutnya 2. 4 per 6 kuasa 2 ke? Sorry. Okey. Okey, Faris. Betulkan ya, Faris. Sorry. Nasib baik Usna betulkan. Okey. Okey, lepas tu X kuasa 4. 4 C4. Lepas tu 2 per 6 kuasa 0. 4 per 6 kuasa 4. Okeylah, ni Usna lah ya. Awak dah ready. Okey, silakan. Ikmal, tolong alamak, tak apalah sebab ni gambar, tak apa. Gambar saya tengok. Ikmal, bagi tahu saya muka surat berapa jawapan nombor 3 ni? Ke muka surat yang sama juga? Muka surat sama. Sama ya? Berapa tadi? 200? 284. Okey. Sir. Yep. 2 per 6 yang untuk yang saya punya tu bukan kuasa 4 ke 2 per 6 tu? Yang 4 per 6 tu baru kosong. Terbalik kan? Oh ya, terbalik apa ni? terbalik betul-betul. Apalah. Okay. Okey, kita tengok jawapan ya. 284. Soalan nombor 3. Okey, itu dia. 0.19, alright. 34, okey. 39 apa lah? 39 ke 34 ni? Farah? Haa, 9. 9 eh? Okay, ini kosong. Okay, yang ni kena check balik. Okay, ni betul. Okay, ni betul. Betul ke Usna? Okay, betul. 0.01 lah. Okey, Paris punya tu macam salah. Syntax error. Paris punya dia dapat 0.2963. Okey, 2963. Yes. 0.2963 sepatutnya. Alright. Okay, setakat ni okay ni korang? Kira-kira guna yang ni tak sukalah guna yang 1 per 6. Nanti dia banyak kiraan. Banyak. Macam korang kena buat jadual tu jadi dia banyak. Kalau korang kira yang ni, dia kira sekali je. Okay. Contoh kalau untuk 1 ni kan, kalau korang buat kebarangkalan yang gambar rajah pokok tu kan banyak untuk 1. Jadi yang ni dia kira siap-siap. Okay. Alright. Okay, kita masuk soalan. Okay, taburan puan Noel ni.
Saya bukan nak masuk lagi hari ni, tapi kita akan guna C juga, nampak tu? Sebab tu saya dah ajar siap-siap kat korang. Okay, saya dah ajar siap-siap kat korang. Okay, nanti kita akan guna guna lagi. Okay. Dia bukan tu je ya, kalau tak salah se... dia tak sifir. Oh, belum lagi ya, tak apa, nanti dulu. Alright. Okay. Katalah soalan nombor satu. Kita tak payah kira dah lah eh. Sebab banyak. Saya rasa korang dah okay dah buat kira ni. Kita cuma analyse soalan. Okay, biasakan dengan soalan. Okay. Satu kumpulan debat sekolah terdiri daripada 6 orang. Ahli dengan 2 ahli kumpulan itu ialah lelaki. 2 orang ahli kumpulan itu yang dipilih secara awak untuk menyertai. Okay. Lelaki. Bermaksud kurungan yang pertama, korang nak lelaki ke perempuan? Korang letak lelaki ke perempuan? Lelaki yang pertama. Sebab dia dah cakap dia nak pilih lelaki. Okey, berapa pecahan untuk lelaki daripada 6 orang? Okey, siapa rasa dia tahu terus bagi tu jawapan kat saya. Salah tak apa. Bandarnya salah korang tak faham. 2/6. 2/6, alright. Okey, good. Perempuan? 4/6. 4/6. Okey. Korang tahu kenapa kita tak 2/6 dulu? Sebab dia nak pilih lelaki. Okey. So sekarang ni, 2 orang je ahli kumpulan debat tu dipilih. Bermaksud kita akan buat P X sama dengan 0 dahulu. Alright. Okey. Lepas tu kita akan buat P X sama dengan 1. Lepas tu kita akan buat P X sama dengan 2. Okey. Sekarang ni saya nak test korang buat jalan kerja pula. Okey. Apa style? Satu sena tu H, satu sena tu muka apa tu? Sena yang sama ya? Sama. Ya sama ya? Saya terkejut tu muka apa tu? Kucing ni? Okay. Alright. Jom kita cuba. Saya tulis kurungan je. Nanti korang kena isi nombor-nombor dia. Okay, ni C. IC nombor, kat atas ni apa, kat bawah ni apa, dalam kurungan pecahan apa, kuasa apa, kurungan pecahan apa, kuasa apa. Okay, kita nak uji kepahaman korang. Tak payah kira pun tak apa dah. Tapi nak kira pun boleh. Okay. Okey, kali ni saya nak korang volunteer. Siapa nak buat PX sama dengan 0? Nak isikan PX sama dengan 0? Saya. Apa? Haziq eh? Okey, silakan. Okey, PX sama dengan 1, siapa nak isi tu? Amal, saya nak uji kepahaman korang ni. Saya. Okey, silakan. Okey, PX sama dengan 2. Siapa nak isi kan? Come on, seorang lagi. Cuba. Okay, silakan Husna. Nanti jangan Paris. Paris kau bisu. Paris tolong jawab, kau boleh tulis ke tidak Paris?
kau tak boleh tulis, nanti sebagi soalkan kau, kau type lah. Okey, tak apa. Boleh type eh? Okey, tak apa. Okey. Tak perlu kira lah eh. Kita nak tahu sama ada dia diskrit ataupun selanjar. Apa beza diskrit dengan selanjar itu? Tolong cek jawapan Iqmal. Latihan informatik 5.1 ni jawapan B apa dia Iqmal? Diskrit. Diskrit. Diskrit yeah. Tadi. Hari tu apa ya diskrit? Selupa lah alamak. Apa ya? Diskrit ni lah. So kalau jawapan yang melibatkan teori ni, apa ayat-ayat ni sepayah betul nak ingat. Boleh ubah rawak yang mempunyai bilangan nilai yang boleh dibilang ataupun selalu dalam bentuk sifar dan integer positif dikenali sebagai diskrit. Boleh ubah rawak yang bukan dalam bentuk integer, nilainya berada dalam suatu selang dikenali sebagai oleh pembeli ubat selanjar. Okey, ini adalah discrete eh. Alright. Okey. Tak payah kira lah ya. Kita nak test jalan kerja sekarang ni. Sebab dalam admit jalan kerja penting. Jalan kerja tu je korang tulis, korang dah dapat markah dah. Alright, jom. Tengok soalan kedua pula. Okey, kita nak uji korang punya kepahaman tentang jalan, sebab nanti untuk minggu depan ni kita memang guna banyak gila jalan kerja ni. Okey, seterusnya. Yang kedua. Okey, didapati paku terpanjang yang dihasilkan oleh sebuah kilang ialah 10.2 cm. Dan paku terpendek ialah 1.2 cm. Okey. 10.2 dengan 1.2. Jika X mewakili bilangan pemboleh ubah rawak bagi panjang paku yang dihasilkan oleh kilang itu, senaraikan semua nilai yang mungkin bagi X. Alamak, dia nak bilik X berapa paku ni? Wah. Dia tak bagi ni X berapa paku ni. Okey. Iqbal, jawapan A dia bagi apa ya? Jawapan A. Jadi jawapan dia X ni. Oh, orang. Okey, sorry. Dia bagi 3 kan pada gambar raja. Betul ke Iqbal? Tak apa, dia bagi jawapan panjang kan? 3 eh. Kita tengok gambar rajah tu 3. Paku terpanjang dihasilkan oleh sebuah kilang ialah 10.2 cm dan paku terpendek ialah 1.2 cm. Alamak. Muka surat berapa eh? Kemal jawapan? 284. 284 lagi. Okey. Nampak tak jawapan tu sekarangnya tadi dia tak, kita tak tahu nilai X tu berapa. Tetapi kita tahu panjang dia adalah 1.2 sehingga 10.2 cm. Jadi dia adalah pemboleh ubah rawak selanjar. Okey, jadi korang boleh nampak tak beza selanjar dengan diskrit. Okey, kalau diskrit ni dia dah bagi nilai berapa nilai yang kita nak kira. Tetapi yang ni dia bagi paling panjang dengan paling pendek. Itu membezakan pemboleh rawak diskrit dengan rawak selanjar. Okey, yang tu korang boleh bezakan dah sekarang? Boleh bezakan ya? Boleh. Alright. Okey. Tengok C pula. Tiga. Satu pemboleh rawak diskrit yang mewakili bilangan komputer di sebuah pejabat dengan nilai bagi fungsi kebarangkalian masing-masing. Okey, dia dah kira. Tunjukkan bahawa X ialah satu pemboleh ubah rawak diskrit dengan fungsi kebarangkalian PX.
sama dengan R. Okey. Macam mana kita tahu diskrit ataupun selanjar? Lepas tu lukiskan graf. Okay, saya tengok terjawapan ya. 284. Okey, itu dia punya jadual eh. 3B dia bagi. Okey. Dia tak bagi jawapan untuk A. kalau tak salah sekejap. Okey, macam mana kau nak tunjuk dia pemboleh ubah rawak diskrit ni? Ini korang buat hasil tambah dia kena sama dengan 1. Betul tak? Kalau korang tambah dia dapat 1. Betul tak? Betul. Betul eh? Alright. Okay, seterusnya soalan nombor 4. Okey, oh panjangnya soalan nombor 4 ni. Okey, nanti minggu depan kita dah banyak nak guna dah. Okey, sebuah kotak mengandungi beberapa biji bola pingpong. Setiap bola pingpong tu dilabel angka 1 hingga 10. Kebarangkalian mendapat 1, 3 dan atau 5 ialah 0.2. Manakala kebarangkalian mendapat angka 2, 4, 6 ialah atau 8 ialah 0.1. Sebiji bola pingpong dikeluarkan secara rawak daripada kotak itu dan bola dikembalikan dalam kotak itu selepas angka dikeluarkan. Proses ini diulang sebanyak 3 kali. Okey, 3 kali. Mendapat angka 1, 3 atau 5. Okey. Kurungan yang pertama kita nak dapat letak 0.2 ke 0.1. Kita nak letak kurungan yang pertama. 0.2. 0.2 sebab dia kata dia pilih 1, 3 atau 5. Jadi yang ni adalah 0.1. Itu cara dia eh. Okey, sekarang kita nak isi pula. Okey, yang pertama X sama dengan 0. Okey, so kita tahu kita akan pilih daripada 3, 0. Maksudnya 0.2 kuasa 0, 0.1 kuasa 3. Okey, so yang ni senak. Okey, Pia tolong kirakan yang pertama ni berapa jawapan dia. Okey, yang kedua. Okey, 3C1 0.2 kuasa 1, 0.1 kuasa 2. Okey. Ilham, tolong kira yang kedua ni Ilham. Okey. Oh, Nadia terkeluar eh. Okey. So, yang seterusnya PX sama dengan 2 3C2 0.2 kuasa 2 0.1 kuasa 1. Okey. Yusri, tolong kira yang ketiga ni Yusri. Okey, seterusnya P sama dengan X sama dengan 3. Okey, jadi 3C3 0.2 kuasa 3 0.1 kuasa 0. Okey, Faris, kira yang ketiga ni Faris. Okey, silakan.
Pia, Faris, tolong kira. Yep, sir. Faris. Jawapannya satu saja. Ke satu per seribu. Sekejap, sekejap. Satu... 0.123 0.001 ya. Dia ada nombor piawai kat situ kan? Ha. 0.001. Paris. Ha. Paris. Saya tukar kepada perpuluhan Paris. Kalau tukar kepada perpuluhan 0.008. Ha. Okey, Kemal. Tengok jawapan 4A betul tak? Empat A. Dia bagi jawapan X sama dengan 0.123. Itu je. Sekejap. 284 juga 285 284. 284. Soalan nombor okeylah, betul lah 0123 ni lah tadi. Okey, ni okey, lepas tu yang B tak ada B, betul. Okey, kalau ikutkan jawapan 0.08, 0.012. Sekejap. Ada salah ke eh?
Sebab dia minta 1, 3 dengan 5 bermakna 0.2, betul lah. Oh. Sekejap ya, saya test balik ya. Saya rasa ada masalah sikit lah kat soalan ni. Kejap eh. 284. Kalau korang tengok kat ni jawapan kat sini. Sepatutnya. Tadi tu tulis 0.1. Patutnya kat sini 0.8. Sebab hasil tambah dia kena dapat 1 juga kat sini. Okay. Batu baru betul. Sudah kira dah. Sepatutnya korang akan dapat ikut graf ni. Okay. So. 151 tadi. Sebab dia bagi tadi 0.1 kan. Sepatutnya kat sini 0.8. Dia kena cukup satu. Macam pecahan tadi. Kalau korang tambah korang dapat. Nilai yang sepatutnya. Jadi sini sepatutnya 0.8. Okay, yang lain tu betul. Cuma yang ni semua salah lah. Okay. So dah check dah. Patutnya sini 0.8. Ditulis itu 0.1. Okay. Ada apa-apa bantahan tak? Sebab kebarangkalian tu hasil tambah dia korang kena nampak 1. Okay. Ada siapa-siapa tak puas hati ke? Tak ada eh? Okay boleh eh? Tak ada. Sorry eh, yang tu saya baru perasan. Saya tak tertinggal tadi. Okay, jadi korang faham eh. Nanti lain kali kalau dia bagi. Okay, kita tengok balik yang atas. Dia tak kat bawah ni contoh eh. Okay, nampak. Kalau 3 dia minta gambar raja pokok. Okay, kejap. Contoh macam atas ni lah kan. 2/6 tambahkan dengan 4/6. So korang akan dapat 1 kan. Tu syarat untuk kebarangkalian dia. Kalau tidak, dah salah lah soalan tu. Okay. Kita cuba buat gambar rajah tu. Pokok. Okay. Okay, 3 set permainan catur. Okay, nanti kita tengok jawapan eh. Betul ke tidak. Mungkin mungkin dia tengoklah mana dia mula. Dia boleh mula menang ataupun kalah pun boleh. Mana-manalah. Okay, so semula menang. Dia pilih 3 set eh. Okay. So set yang pertama dia menang. Menang. Lepas tu dia menang. Lepas tu dia menang. So kalau menang, yang pertama dia akan berdapat 1 mata. Lepas tu ni 1 mata. Ini 1 mata. Okay. Ini untuk menang. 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 Okay. So kalau dia menang, menang, kalah. Eh? Dia ada seri juga eh. Hai, banyak nak lukis.
Okay, sebab kita tunjuk jawapan je lah 2, 5, 4 tadi. 2 berapa? 2, 8, 4 tengok. Oh, banyak. Sebab dia menang seri dengan kalah. Sebab tu yang banyak. Okay, sebesarkan sikit jawapan tu. Okay, tengok. Nampak? Menang, menang, menang. Sebab menang 1, 1, 1. Sebab tu dah 3. Okay. Kalau menang, menang seri setengah kan? 2.5. Kalau menang, menang kalah, jadi 2 markah je lah sebab dia kosong. Okay, yang ni memang kena buat jadual macam ni. So, kalau seterusnya, menang, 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 menang. Eh? Okay, ni menang seri menang pula. 2.5 sebab seri kan setengah markah. Menang seri-seri, 2 lah sebab setengah campur setengah 2. Okay, korang boleh faham tak table ni kalau saya nak terangkan ni panjang masanya? Boleh faham tak? Boleh. First dia buat menang, yang kedua dia buat seri, yang ketiga dia buat kalah. Okay, kalau ke untuk X ni pula, apa berlaku kalau korang tengok, dia kena ada separuh juga sebab ada 0.5. Jadi 1, 1.5. 2, 2.5, 3 sebab ada markah untuk 3, 2.5, 2, 1.5, 1 dengan 0.5 pun ada. Okay. Jadi macam mana pula untuk pengiraan tu? Itu. Okay. Okay. Saya tunjukkan macam mana dia dapat yang untuk 3. 3 dia dapat 1/27 Kita ambil yang 3. Okey, yang 3 maksudnya 3-3 dia menang. Kebarangkalian untuk menang. Dia pakai markah ke tak selasa? Sekejap. Tiga. Sekejap, macam mana dia dapat 1/27 tu? 1/3 darab 1/3 darab 1/3. Tak boleh. Sebab 1/27 tu mewakili. Oh, sekali je betul lah. 1/3 darab 1/3 darab 1/3. Tiga C tiga. Saya nak test dulu. Okey. 1/3 kuasa 3, 2/3 kuasa 0. Korang dapat berapa ni? Cuba kira. Untuk 3 Dapat dah 1/27. Dapat Okey. Sekarang senak buat pula untuk oh, dia tak boleh ya. Kalau untuk 2.5 dia tak boleh ya. Kalau sekira untuk menang ni, menang ni sekira untuk 2 kali. Cuba saya try Saya rasa macam tak boleh lah sebab soalan ni ada 2.5. Kalau korang tekan, cuba korang tekan 3C2.5 boleh tak?
Tak boleh kan? Tiga kuasa dua darab dua per tiga kuasa satu dua per sembilan. Tak boleh Okay, ada setengah-setengah keadaan kita boleh gunalah C ni. Yang ni kita tak boleh kira. Kalau kau tekan, cuba kau tekan 3C2.5, dapat tak jawapan? Tak boleh kan? Sintai error tu tak? Tak boleh . Ada setengah-setengah keadaan kita boleh guna. Yang ni tak boleh, kita kena buat apa, by mark ni. Kalau ni 1/3 ni okay. Kenapa jadi 3? Okay, ni 1/3 darab 1/3 darab 1/3. So korang dapat 1/27. Okay, untuk 2.5 pula, kalau korang tengok ada 1, 2, 3 2.5 ada 3 kan? Betul kan? 2.5 ada 3 je . Okay. Okay, 2.5 tu ada 3. Dia, korang tetap kira yang M ni juga. Bermakna korang akan buat 1/3. Sekejap. 1/3 darab. Yelah, menang pun 1 daripada 3. Seri pun 1 daripada 3. Seri pun 1 daripada 3. Sebab dia menang seri dan kalah ada 1 je . Sebab itulah korang yang ni 1/27. Korang darabkan dengan 3, korang akan dapat 3/27. Okay, cuba tengok 2 pula. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 je . Betul . 2 ada 6 . Betul tak? Betul. Okay, kalau korang tengok nampak tak 2? 6/27. Kan? 1.5 ni ada 7. Cuba kita check betul tak 7. Satu poin lima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alright. Yang ni je berbeza sikit kiraan dia . Berbanding yang kita buat sebelum ni. Okay, dia tak samalah. Alright. Okay. Kita tengok last kali soalan nombor 25. Okay. Ialah pemboleh ubah rawak diskrit dengan kebarangkalian diberi di bawah. Okey. Jika P adalah 2 kali Q, cari nilai P dan Q. Okey, korang kena tahu P tambah P tambah P tambah Q tambah Q tambah Q, jawapan dia adalah 1. Dia dah bagikan jawapan ni 1. Jadi 3P tambah 3Q sama dengan 1. Okay, korang faktorkan P tambah Q tu, korang akan dapat 1. So P tambah Q sama dengan 1/3. Dan dia bagi syarat ni. Okay. P sama dengan 2 kali Q. Jadi kalau kita ambil Q sama dengan 1/3 tolak P. Okay, kita masukkan P sama dengan 2 darab 1/3 tolak P. So P sama dengan 2/3 tolak 2P. Okay, so P
tambah 3 tambah 2P eh sama dengan 2/3. So 3P sama dengan 2/3. Bawa ke sebelah. So P sama dengan 2/3 bahagi 3. So korang dapat 2/9. Betul tak? Kalau P 2/9, Q adalah 7/9. Okay. Right, 7/9. P 2/9. Kenapa pula Q jadi 1/9? Okay. Okey, kenapa P tu jadi 1/9 pula? Aduh. Sepatutnya hasil tambah dia tu kena dapat 1 eh. Ha, kalau tidak, tak dapatlah 1 jawapan dia. Ha, tapi dia jadi dibagi tadi berapa? 1/9 eh. Okey, P kena 2 kali Q. Betul lah. Kita tak boleh guna inilah. So kita kena ambil P sama dengan 2Q. Okay, kalau P tu dah 2/9. Maksudnya kalau nak maksudnya kalau kita nak cari nilai Q tu, pindahkan 2 ke sebelah, jadi bahagikan dengan 2. So korang akan dapat Q sama dengan 1/9. Okey, korang kena gunakan juga persamaan ni untuk dapatkan nilai Q. Okey, dah lah tu, cukuplah dulu untuk hari ni. So minggu depan kita akan gunakan balik formula C tu. Okey, nanti kita tengok kita kukuhkan lagi kefahaman kita dengan formula gabungan tu lagi untuk soalan yang seterusnya. Okey, ada apa-apa nak tanya tak? Panjang hari ni. Korang boleh faham ya penggunaan formula C tu gabungan? Boleh. Minggu depan kita banyak nak guna eh. Tapi kita tengok keadaan lah, macam tadi kan kita tak boleh guna dekat markah tadi. Tapi tak apa, kita sebenarnya dalam admit ni kita kena kaji. Baru kita boleh faham. Nanti kita tengok sama ada kita boleh guna ke tidak nanti dalam soalan markah tu. Okay? Okay, cukup dulu untuk hari ni. Terima kasih semua. Bye. Terima kasih, saya.